Hai Jack. Hai, lama tak berjumpa. Kak Aino. Hai. Lagi apa khabar? Alhamdulillah. So macam mana dengan situasi lepas setahun lebih Setahun lebih. tidak berjumpa? It was for me sebab saya kerja F&B. So it was a bit hectic. Ada masa saya tak sempat nak baca, tapi blessing in disguise. Macam but then again this is privilege lah kan. Pandemic dan MCO 3.0 kan. Dan kita revert balik kepada buka pukul apa? Tutup pukul 8 kan? Tutup pukul 8. Kemudian macam buka balik. Tutup pukul 8 tu was a bit of blessing for me lah. Tapi Sebab boleh balik awal. Sebab boleh balik awal and tapi tak bagus untuk bisnes saya. One of the reason juga lah saya. Cuma macam pandemik ni yang rasanya paling rahmat yang terbesar adalah kita punya masa sendiri dan kita punya banyak ruang untuk lebih banyak membaca. Lepas tu dia macam double edged sword kan. Like, betul. kita ada masa untuk kita, tapi at the same time kita tak ada masa untuk kita. People tak respect boundaries semua tu. Sebab kita tak tahu work from home ni hectic kan. Tapi untuk saya sempatlah membaca. Dan orders pun kat kedai tak banyak. So saya ambil waktu yang selalunya saya akan prep makanan, kan masak makanan, ambil order semua tu. Itu buat waktu membaca saya lah. So apa yang buku yang Jack baca sepanjang musim pandemik ni? Saya ada buat beberapa curation. Yang curation terbaru saya pemuisi Arab. Pemuisi Arab. Sebab saya suka pemuisi Arab. Dia tapi saya dah tahu dah pemuisi Arab yang klasikal okey. Saya suka yang sezaman dengan macam Darwish. Lagi especially selepas Darwish. Contohnya macam Zainal Al-Sus, and then a bunch of poets yang saya tak berapa ingat nama, tapi saya ingat series dia. So basically University of Arkansas dia ada terbitkan Ital Adnan. Ital Adnan also is another Arab American poet. Ital Adnan dia buat macam Ital Adnan Prize. Saya rasa menarik juga kalau kita buat macam tu kat Malaysia kan. Boleh. Macam Latif Muhyiddin Prize ke, Hadiah Sastra Usman Awang misalnya. Cuma kalau saya dalam 2 tahun tempoh pandemik ini yang paling saya senang sekali adalah banyak sekali membaca sejak penyair baru. Kita ada di laman web Tukang Puisi, kita ada di Facebook Tukang Puisi, dan juga ada banyak penyair-penyair baru yang saya nampak nama je tu saya tak pernah kenal dia. Kemudian saya baca puisi je, ini satu perkara yang unik dan menarik. Itu benda yang saya senang sekali lah. Sebab tapi itulah apabila kita membaca karya-karya mereka ini, kita dapat lihat juga ada macam seakan-akan pengaruh pengaruh daripada macam karya kita dahulu. Sebab saya mengambil kesempatan untuk melawat kembali puisi-puisi seperti Masud SN, puisi-puisi Usman Awang, puisi-puisi Latif Muhyiddin misalnya. Dan apabila kita membaca balik puisi-puisi lama ni, kita seolah rasa isu yang penyair muda tulis ini dia sebenarnya telah disentuh, tapi dengan perspektif yang berbeza. Betul. Contohnya macam kita lihat contohnya Masud SN tu memang dia kekal dengan puisi yang berbentuk tradisi. Kemudian dia dibawa oleh dia dibawa macam tahun 60-an macam tu. Kemudian 70-an tu ada Usman Awang. Kemudian masa tu ada Latif Muhyiddin sebagainya. Kita ada nama-nama macam Muhammad Aris Saleh. Dan ini macam dikatakan bagi saya antara orang kata frontline lah, barisan hadapan puisi pada waktu itu. Dan sekarang ni kepada 80-an kita ada Zain Kasturi. Lepas tu saya baca balik karya Rahimuddin Zahawi, Zain Kasturi, SM Zakir misalnya, Zai Hasra, Zuna Hassan. Dan yang terkini ada kemudian kembali membaca balik Lutfi Ishak misalnya. Lutfi Ishak ada nama seperti Salman Sulaiman, Fak Razi. Dan kemudian generasi saya sendiri ada beberapa lagi penyair. Dan Jack kan, kita mengalihkan puisi-puisi Jack Malik. Dan yang terkini antara yang saya senang sekali ada Qurratu Ain, kita ada Syahidah Hamdani lah generasi saya. Generasi awak ni kira saya panggil awak generasi 2010 lah. Betul. Bukan 2000 Actually 2010 pun saya macam kurang senang. Ya, kenapa?
Sebab saya rasa sebab saya sendiri menulis pertengahan 2010. I mean pertengahan dekad 2010. Maksudnya 2015 tu. Yes. Dan saya tak rasa penulisan saya masa tu jitu. Saya rasa baru lepas 2020 baru ni kuat sebab sikit. dia macam bila kita melihat balik ke pengarangan atau mengkategorikan zaman adalah kita akan ambil 10 tahun. Yes. Jadi sekiranya anda Mula menulis pada zaman itu, pada waktu 10 tahun itu, contoh 2000 ke 2010, kita akan lihat anda pada waktu itulah. Jika anda bermula pada tahun 2010 dan 2020, kita akan lihat. Jadi saya selalu rasakan Jack adalah pada tahun 2010. That's fair. Tapi kalau 2020 mungkin yang saya akan lihat macam penyajian macam Quadratul Ain, macam Kalisa Sulai, dia antara yang masih lagi baru, agak baru, betul. Dan saya rasa Jack banyak mewakili tahun 2010 macam tu. So jadi macam mana Jack melihat macam rakan-rakan sepenyair? Siapa yang Jack rasa ini adalah generasi Jack? Sebab ingat tak ada rasanya 2-3 tahun lepas Aan pernah datang, Aan Mansur pernah datang Malaysia kan. Dia pernah jadi macam isu kat Twitter. Kita selalu persoalkan kenapa pemuisi ataupun pembaca penulis Indonesia tidak membaca karya kita. Walhal kita Malaysia selalu membaca karya-karya Indonesia. Dan Aan ada sekali tu dia datang. Kebetulan tak silap saya masa tu pesta buku tak? Masa tu pesta buku kan, yang dijemput. Kebetulan dia datang pesta buku dan dia borong agak banyak buku Malaysia. Kemudian radio silent. Jadi pertikaian lah. Tapi bagi saya in defense kepada Aan, kita tak patut letak tanggungjawab tu semata untuk Aan. So panjang lebar sikit saya explain. Okay. So my point saya untuk sampai adalah macam Aan, dia bukanlah mewakili Indonesia sebagai menyuruh. Itu satu tak adil untuk Aan dan apatah lagi tak adil untuk Indonesia. So macam saya rasa saya tak boleh untuk menjadi suara ataupun muka hadapan, spokesperson for my generation, untuk generasi saya. Ada beberapa nama yang saya rasa lagi sesuai, tapi itu pun kena tanya Tuan Badan lah macam mana. Tapi soal macam Kak Aino tanya saya siapa penyair-penyair saya yang saya nampak my peers yang menarik, definitely Karim Muhammad, Abdullah Husaini, Quadratul Ain, Syahidah Hamdani, definitely Alif Awan. Saya sangat nak tengok Alif Awan tu. Sebenarnya dia busy dengan studies sekarang ni, so tak apa. Clarissa, nafas yang baru. Sebab perasan tak kita jarang sekali ada penyair bukan Melayu. Bukan Melayu, yang bukan menulis, Islam. Ya, yang dah menulis dalam bahasa Melayu. Sebab sajak nyanyian angsa Rendra. Dia tulis pasal law Christianity. Sebab ingat Rendra masa tu dia memang masih Kristian. Kristian waktu tu. Dia belum lagi. So saya rasa antara puisi paling terbaik ditulis dalam bahasa Melayu mengenai Christianity. Dan Clarissa sekarang ni dah membawa puisi-puisi yang barulah. So itu nama-nama yang dia macam, tapi mereka masih lagi awal dan pemula kan. Betul. Jadi kalau kita baca, kalau saya lah sendiri, saya duduk di kursi editor, sebab, kita ada pengalaman. Sebenarnya saya baru nak tanya Kak Aino, pandemik ada tak perbezaan dari segi mata editor? Ada tak beza sebelum dan selepas pandemik, semasa dan selepas pandemik? Dan ada nampak apa-apa macam bayangan tak? Bayangan. Sebab kalau tidak boleh tidak tu, macam saya fikir begini, tidak boleh tidak generasi yang sekarang, penulis yang sekarang ini, dia ada sangat banyak orang kata keistimewaan. Okay. Kalau berbanding dengan saya, anggap saya adalah yang menulis tahun 2000 lah, generasi 2000 lah. Jack balik generasi yang 2010 lah. Sebab waktu tu saya menulis pun, awal menulis pun tahun 2006 macam tu kan. Tapi apa waktu perbezaan dulu dan kini adalah bahan bacaan, akses kepada bahan bacaan. Misalnya kita dicadangkan untuk membaca macam
diberikan nama-nama seperti macam Sapadi Djoko Damono, Usman Awang, T. Astad dan sebagainya. Kita diberi, ini adalah nama-nama yang disyadangkan untuk baca. Sekiranya macam kita ingin jadi seorang penulis yang baik misalnya. Tapi sekarang ni saya fikir penulis seperti Generasi Jack ni ada banyak sekali pilihan untuk membaca. Betul. Dan dulu kalau nak baca macam Sajid Tiar Said, kita kena membida kita kena minjam di perpustakaan atau kita kena membida buku kan. Tapi sekarang ni rasanya kalau anda nak baca puisi-puisi mereka ini, anda boleh buka dekat internet, cari dan sebagainya. Dan ini adalah ruang yang peluang yang yang saya nampak ada banyak pengaruh-pengaruh kerana mereka telah membaca karya besar pada usia sangat muda. Faham. Okay, macam tapi kalau benda tu selamat ke? Benda tu selamat ke tak selamat ke macam ni. Sebab is it good? Adakah benda tu bagus untuk macam saya anggap saya ni penyair agak muda lah. Muda lah sebab belum lagi sampai 10 tahun pertama saya. Saya pagi. Definitely macam kalau orang sebab saya punya puisi sajak-jajak kan, that is definitely a direct homage. Lineage. I think topik lineage pun menarik kan. Lineage kepada Pak Agi. Dan Pak Agi pula dia sendiri cakap, dia mesti mengaku verbal and verbatim kepada saya yang dia terpengaruh daripada Khairat Anwar. Tapi itu yang menarik. Itu yang menarik. Sebab tak nampak langsung. Kita tak nampak pun perkataan jalang dalam puisi dia. Tapi semangat tu ada. Saya rasa macam tu juga, macam yang seperti yang orang katakan bahawa macam sejak Karim Muhammad kan buku Jenok Tenang itu ada bauran antara Latif Muhyiddin dan juga T. Said misalnya. Dan bagi saya ia tidak apa kerana ini menunjukkan bahawa mereka banyak membaca karya-karya penyair hebat sebelum mereka mula menulis. Di mana ada yang bermula menulis itu dia bermula macam ni tau. Saya minat menulis. Jadi saya tulis je. Jadi tapi ada orang yang membaca dulu baru minat menulis tu datang kemudian. Dan ni ada dua perkara yang akan orang kata akhirnya akan jadi bagaimana. Sebab kalau yang menulis terlebih dahulu tanpa membaca, dia akan banyak kata try and error. Bagus ke tak bagus, dia nak bawa puisi yang macam mana. Tapi kalau dia dah membaca karya-karya yang besar, jadi dia dah tahu dah macam manakah puisi yang dia ingin tulis. Cuma dia bukan terpaksa dalam keadaan usia muda, pengalaman, dia ada banyak kriteria untuk kita menjadi seorang penyair yang orang kata mapan lah. Seperti mana pengalaman, penguasaan bahasa kita, dan juga kefahaman kepada satu perkara itu. Dan pada kalau mestinya usia Karim umur 20-21, dia telah menulis karya yang sedemikian rupa misalnya. Tentu sahaja kerana akses kepada ingin membaca contohnya Sajid Latif itu tidak terbatas. Dia bayangkan kalau tahun 2000, tahun 1990-an kalau nak ada akses kepada bahan bacaan itu, anda harus membeli buku tu, anda harus menghadiri seminar. Tapi perkara-perkara itu telah dipecahkan. Halangan sebenarnya tak ada. Halangan tak ada sangat. Halangan tak ada. Tapi ada satu cabaran baru. Yes. Okey. Kalau 20 tahun terdahulu, halangan pertama adalah nak ingin nama dikenali. Perasan tak? Faham. Okey, misalnya nak macam susahnya nak tembus. Ada editor yang nak karya-karya yang begini. Kita tak boleh tulis tema begini, nanti penerbit-penerbit tertentu tidak mahu terbitkan. Jadi benda itu tak jadi masalah kan. Dia ada benchmark tertentu. Dia ada kalau nak terbit kena ada berapa puisi, kena masuk surat khabar. Dia ada kriteria-kriteria susahnya tembok itu telah diruntuhkan. Dan ini bagi saya satu keistimewaan yang sangat luar biasa untuk anda. Yang penting sekali karya, tulisan, puisi. Kita bercakap pasal craft. Saya rasa itu yang kita kurang juga cakap. Pada masa sama kita terlalu fikirkan pasal isu-isu yang kecil yang macam sepatutnya kita borak pasal craft, tapi kita cakap pasal politik lain lah. Bukan nak menolakkan tepi benda tu, tapi saya rasa let's focus on craft kan. Sebab nowadays sekarang ni kita dah tak banyak halangan dah. Sebab mungkin kalau nak cakap pasal craft ni dia bukan soal
anda dapat ilham dan anda tulis. Dia ada satu lagi proses di antara mendapat ilham dan menulis, iaitu proses membina dunia, dunia itu tersebut. Maksudnya dia masuk ke dalam kata orang kata pembentung lah. Dia tak adalah jadi macam mana kita nak membentuknya. Pembentung itu banyak sekali. Saya fikir harus lagi banyak membaca. Dan tapi macam bukan hanya puisi saja. Macam Jack. Dia ada tak macam baca esei, membaca karya-karya yang bukan semata puisi saja. Macam saya. Kalau kita macam recap balik yang apa yang kita borak tadi, saya ada teringat somehow dia macam triggerkan saya kepada Saleh bin Junid punya esei. Saleh bin Junid punya esei. Apa tajuknya? Tajuk tak ingat. Kejap. Mungkin Nothing is Sacred. Dia ditulis pada tahun 1990-an. Okey. Ada kat website dia, kat blogspot dia. Dia pasal membidas kritikan Profesor Muhammad tentang Nothing is Sacred bla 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 semua tu. Tapi yang intipati yang paling menarik bagi saya, yang perlu penyair, tak kira penyair muda macam saya ataupun penyair yang sudah mapan perlu ambil, dia Saleh bin Junid ada bagi macam nasihat. Penulisan puisi 4 perkara je penting. Pun saya tak ingat. Aduh. Okey, tapi dia yang paling saya ingat adalah kejernihan akal dan hati. So kejernihan tu also translate kan, terjemah kepada keberadaan diri, kesedaran diri. Macam saya sedar diri, sedar ruang. Sedar diri, sedar ruang. Yes. Sedar diri dan sedar ruang. Okey. So sedar diri, sedar ruang di mana macam saya masa sekolah menengah, saya bukanlah, I'm not the brightest student. Tapi saya tak bodoh. Macam malas. Kan. So ada benda yang saya excel, ada benda saya tak excel, ada benda yang saya struggle. Saya dalam pancaragam, saya main tuba, bass lah, brass. So saya struggle sikit sebab masa tu saya ingat lagi saya form 1, kawan saya ada yang dah bermain dengan senior yang form 5, form 4. Saya masih lagi stuck dalam pool form 1 dan form 2, means junior lagi lah, tak mahir lagi lah. Tapi dan benda tu saya lepas habis sekolah, saya macam seakan sedar yang ada benda yang saya kena usaha lebih sikit. Ada benda dia kalau saya tak usaha, dia akan datang juga. Puisi saya tak berani nak cakap dia di mana. Atau sastra saya tak berani nak cakap dia yang pertama atau kedua. Tapi yang saya tahu, untuk saya kejar kalau tak nama-nama mapan, my peers yang ke depan daripada saya kena banyak membaca. Dan banyak membaca dan banyak membaca. Itu memang nasihat. Itu sebenarnya memang nasihat yang selalu dikatakan selang banyak membaca dan banyak membaca. Tapi bagaimana kita tidak terperangkap dengan bahan bacaan tersebut sehingga kita hanya ambil pattern-pattern bahan bacaan tersebut saja. Saya rasa itu yang jadi macam kata apa, kita akan terperangkap selamanya dalam bayang-bayang bahan bacaan kita. Faham? Saya rasa kat situ yang kita kena. Saya suka sebab apa yang 2 tahun lepas Pak Teh Faizal Terani, dia ada bagi nasihat kat saya. Tapi saya tak tahulah dia galakkan untuk kongsi ke tak, sebab masa dia nak bagi tahu pun dia macam sedikit hesitant. Tapi sebab kita tahu Faizal Terani apa yang dia lalui semua kan, so kita boleh terima lah kenapa dia bersikap berjaga-jaga. Tapi bagi saya it's a very good nasihat. Curate your reading. Kurasikan bahan bacaan anda, sebab apa yang anda baca sekarang akan efek anda 10 tahun kemudian. Ya, betul. Dan saya nampak benda tu lepas habis JTR, terus saya nampak macam ada bila belik macam sajak-jajak Wannabe Sasau. Sajak-jajak lagi saya suka sebab sajak-jajak definitely ada banyak lagi bahan bacaan berbanding dengan Wannabe Sasau. Dan macam
macam regarding to Kak Aina punya question balik tadi kan, I think selalu orang cakap jangan baca puisi, jangan baca satu genre aja, kena tu. Tapi kat sini juga mainkan curation dan sedar diri dan sedar ruang. Macam saya tak boleh masuk novel. Oh, okey. Novel tak tahu, saya memang susah nak baca. Mungkin kalau saya kena paksa lah, that's the word, paksa. Tapi saya tak suka paksa. Saya lagi suka benda tu datang secara natural. Tapi saya nampak natural inclination saya definitely puisi. Sebab saya nak tengok quote-unquote kecanggihan pemuisi-pemuisi yang luar daripada skop kita. Dan paling istimewa, paling menarik sekali esei lah. Esei yang mengupas idea. Cumanya esei tanah air, yang esei Malaysia tak jarang lagi saya jumpa yang menarik. Tapi esei-esei puisi yang penulis luar tulis, dan saya rasa bagus untuk kita membebaskan diri kita melalui bacaan kat situ. Sebab dia perasaan dia macam ni bila kita baca, contoh macam saya baca Anis. Bukan Anis penyair Malaysia bukan sebutkan nama benar. Anis Sabirin. Macam saya baca Anis Mujigani. Dia tulis, in the fieldest of field, you're the most moon. Something like that lah. So macam boleh tulis macam ni. That is, saya rasa perasaan yang sama orang masa zaman 2010 dulu jumpa, masa kita jumpa karya indie kan. Karya alternatif macam fiksi Sang Freud, Rabat Lit semua tu, macam we can rupanya kita boleh tulis dalam macam ni, tak payah nak tulis macam style-style sebelum ni. So bila saya baca karya-karya luar tu, saya ada kesedaran diri, saya nak tulis macam ni. Bila Jack cakap pasal benda ni, saya teringat waktu kali pertama saya, sebab saya dalam jujur puisi ni, saya selalu cakap saya jatuh cinta agak lambat. Saya jatuh cinta agak lambat sebab saya memang bermula dengan karya prosa. Dari kecil saya memang sangat suka baca novel. Saya memang akan baca cerpen. Itu ada dua. Puisi adalah dunia yang sangat asing bagi saya. Faham. Tetapi apabila dalam satu minggu puisi remaja itu, ini yang penting orang kata, memperkenalkan karya yang baik kepada penulis itu sangat penting, curatorship itu atau memperkenalkan karya yang baik itu. Ketika itu saya diminta untuk lebih banyak membaca. Dia berdasarkan puisi saya tau. Saya buat tajuk puisi saya itu Nyanyian Hujan. Sebenarnya Nyanyian Hujan tu saya terinspirasi dengan Abid J. Ade. Bukan. Saya terinspirasi dengan lagu masa tu. Jadi Abid ada macam nyanyian luka dan sebagainya, dan tajuk lagu-lagunya banyak nyanyian, dan saya kemudian saya sangat suka hujan, saya buat Nyanyian Hujan. Tapi ketika itu Rahimuddin Sahawi dengan Samsul Osman mengatakan sila baca banyak Sapadi. Dan itulah kali pertama saya terdengar nama Sapadi Tengku Damono. Ini seperti 15 tahun yang lalu, dan saya pertama kali membaca karya dia. Saya dapat macam mana tahu? Saya cari di internet. Masa tu akses tak ada. Akses sangat tak ada, nak cari buku kena pergi Indonesia. Walaupun ada Asia masa tu, tentu saja kita tak dapat pergi. Tapi yang menariknya apabila kita mula membaca dan setelah kita baca Sapadi, kita nak cari lagi karya-karya penyair yang kita akan suka. Sebab kalau kita yang di sekolah, kita diperkenalkan mungkin nama-nama yang seperti Usman Awang, dan seperti Usman Awang, masa tu ada Sajak Zuna Hassan dalam karya Komsas. Tapi benda tu mungkin tidak kena dengan jiwa kita. Betul. Kita terasa asing. Itu benda yang Jack rasa betul. Dan kemudian apabila kita dah menemui orang kata puisi yang tepat untuk kita membuka pintu, jadi kita macam seolah menemui satu hazanah. Dan hazanah bagi saya bukan untuk kita ambil dan korek sahaja, tapi kita juga harus menambahkan hazanah tersebut menjadi lebih banyak dan bernilai. Yang itu yang saya alami, ini adalah proses yang saya alami dalam 15 tahun kebelakangan inilah. Sentiasa memperbaharui bahan bacaan yang saya ingin baca, dan sentiasa rasa keterujaan kepada bahan bacaan baru, dan tidak menolak kepada benda-benda baru yang hadir. Dan benda satu kriteria yang penting adalah, kalau Jack lihat daripada tahun 60-an, 50-an adalah
puisi-puisi yang ditulis itu adalah seperti mewarisi daripada puisi-puisi lama. Pantun, syair, dan mereka waktu itu mula beralih kepada situasi waktu itu. Kita macam bagi sedikit pengenalan asas lah. Waktu itu mereka baru merdeka dan masuknya aliran dan ada kecenderungan untuk British atau waktu itu kedatangan Jepun waktu itu adalah untuk Indonesia dengan Malaysia ini bergabung, berkongsi rasa nuansa Nusantara itu. Jadi banyak sekali kemasukan buku-buku atau tulisan-tulisan Angkatan Baru ini ke dalam Pujangga Baru ini ke dalam Malaysia. Jadi pendedahan kepada karya waktu itu ada banyak sekali karya-karya yang membebaskan diri, membebaskan daripada pemerintah, bahasa baru seperti yang dibawa oleh Hamid Hamzah, seperti dibawa oleh Ali Syabana macam itulah. Kemudian tapi tahun 60-an dengan 70-an dia nak lari daripada itu. Dia nak bebas, dia tak terikat lagi dengan dan saya perasan penulis 60-an 70-an. Ya. Mereka keluar. Mereka keluar. Mereka ada kemampuan untuk macam saya tengok macam Latif Muhyiddin pergi Jerman. Pak Agi sendiri pergi Iowa. So dia nampak tak dia daripada mereka hanya buka kepada buka mata kepada karya-karya Pujangga Baru, mereka membuka mata kepada dunia. Dia jadi satu peralihan yang menarik tahun 60-an 70-an. Tapi 80-an dia ada satu pergulatan yang lain pula. Pergulatan untuk kembali kepada tradisi. Kembali kepada 80-an 90-an. Jadi saya menarik ni sebab akak Ainul macam daripada 2000-an, saya pula 2010. So saya macam saya punya nampak pandang saya ke 10 tahun yang belakang, pembebasan orang kata apa ni? Pembebasan dia nak bebaskan daripada indie itu. Dia nak jadi apa yang versi yang baik. Dia nak bebaskan daripada DBP. So that's why kita ada macam Mimi Mortisha, Jezwan. Tapi yang saya nampaknya sayangnya indie ni tu satu je. Dia tak ada ketekalan betul. Sebab sebab saya banyak sekali menguruskan atau sangat teruja dengan kata benda-benda barulah. Saya memang selalu sentiasa rasa macam ingin kalau boleh setiap tahun ingin menemui satu suara yang baru dalam karya. Dan banyak sekali yang kita perkenalkan nama dan saya senang kali untuk menyebut nama-nama, contohnya macam ketika Kal Agam muncul dengan buku Epitaph misalnya. Kita ada waktu tu ada beberapa nama yang muncul dengan buku-buku baru, tapi yang sayangnya dia ada satu buku kemudian tak ada buku kedua. Kerana mungkin dorongan ketika menulis itu dia tidak sebesar untuk teruskan. Dia mungkin pertama kali dia nak ada dokumentasi. Dan perihal yang ketekalan ini adalah benda yang kata pembentukan sikap seorang sikap apa yang inginkan. Hanya sebab dia itu akan membezakan daripada penulis yang biasa, penyair yang biasa dengan penyair. Sebab mungkin kalau anda menulis prosa, anda akan setia kepada idea dan juga pemikiran, okey. Tetapi berbeza dengan penyair. Penyair ni dia ada banyak dimensi yang kita boleh teroka. Anda boleh datang ke dalam dunia penyair ni dengan bahasa je. Maksudnya anda terpesona dengan bahasa. Kemudian anda boleh datang ke dalam dunia penyair itu dengan pembentukan idea yang diberikan. Dan ketiga, anda boleh datang dengan macam orang kata rahsia-rahsia. Mungkin satu orang kata kadang-kadang puisi ini menjadi satu luahan hati yang anda tak boleh nak luah. Bila anda baca puisi, anda menemui rahsia-rahsia dalam diri anda terbuka misalnya. Contoh macam Jack, walaupun Jack membaca Pak Agi, Jack baca Abdul Ghaffar Ibrahim, tapi adakah puisi-puisi Jack itu meniru? Tidak, tapi semangat tu ada. Kita nak semangat tu je sebenarnya, tapi itulah semangat untuk membakar lah macam kan, bagi macam padam bakar balik. Tapi itulah maksud saya. Tapi kadang-kadang dalam kita membakar semangat, kita pun kadang-kadang terbakar. Ya, betul. So itu yang jadi masalah. I think itu yang menjadi masalah, bukanlah masalah. Dia macam perangkap. Jadi pengkritikan lah. Kritikan yang kenapa puisi ni terlalu keagian ataupun kenapa puisi ni terlalu kelatifan Muhyiddin. Ada tema. Ada ke dan ke. Tapi bagi saya it's
normal lah. Kita budak pun mula meniru kan. Macam saya cakap lah, macam kalau suatu penyair itu nama besar, contohnya macam Latif Muhyiddin, Muhammad Salim misalnya, ada lagi T.R. Said misalnya, nama-nama Malaysia yang besar dan juga nama-nama penyair yang di luar yang besar. Dia biasanya ada satu orang kata jejak atau bekas yang ditinggalkan. Jadi kadang-kadang seorang penulis, kita kan penulis juga, pernah tak ada rasa macam kita nak tulis macam ni tapi macam mana bentuk macam tu. Ataupun macam mana bentuk yang kita nak tulis. Yes. Jadi kadang-kadang penulis baru terutamanya kali pertama karya dia belum lagi dikritik, belum lagi diberi orang kata dipimpin oleh review ataupun oleh rakan-rakan sebaya. Jadi mereka meminjamlah bekas tu sebentar. Tapi dengan suara mereka. Yes. Dan saya rasa kena ada juga accountability, kebertanggungjawaban dalam mencari susu galuh. Kenapa nak cari susu galuh? Susu galuh maksud saya sebab I think sedikit sebanyak itu akan membentuk identiti. Contohnya macam mana nak cakap macam sebab saya daripada spoken word. Spoken word pula especially slam poetry, dia daripada New York. Dia actually daripada Chicago. Tapi Chicago is sekolah pertama. Sekolah kedua is New York. So dia macam dia lebih kurang macam punk movement lah. Punk movement US dia lagi fun. Punk movement UK dia lagi gritty lah. Dia tak goofy lah. Dua hal yang berbeza. Dua warna, pola yang berbeza. So Chicago dia serius. Dia nak mengeluarkan puisi, dia nak mendemokrasikan puisi daripada cengkaman akademia. Kan? Kalau yang New York? New York goofy. Okay. Macam Chicago dia akan bagi pointer yang betul. Dan point pun macam saya rasa puisi ni 9.75. Dia very precise. Tapi kalau macam kalau kat US, puisi ni berapa? Dia beruang koala per 10. Dia macam Drew Carey show. Dia macam where the points don't matter. That is US. That is New York punya school lah. Yang saya faham daripada my own kajian. So jadi saya pun ada ruang dan sedar diri, sedar ruang untuk mengambil inisiatif untuk macam saya cakap tadi, saya kena usaha untuk dapatkan sesuatu. Sebab ada benda orang macam dia tak buat pun, macam Latif. Kadang-kadang saya rasa Latif antara orang yang macam dia tak payah usaha sangat. Betul. Dia sebab dia rasa macam saya yang Latif adalah lukisan itu yang yang jadi orang kata diri dia. Puisi adalah seperti pelarian. Tak tahulah betul ke tidak, tapi lah, kita bersangka-sangka begitu Tapi saya tengok macam orang macam Latif Muhyiddin ni jenis yang macam tak payah buat banyak, dia akan menghasilkan puisi yang indah. Yang saya kena dalam satu puisi yang berjaya sebenarnya ada 10 yang tidak berjaya, 20, 50, 100 yang itulah dia bakul sampah kan. Yang puisi yang tidak berjaya. Tapi saya masih simpan puisi tu. Tapi maksud saya dan spoken word New York pula, dia bukan sekadar daripada Chicago apa. Dia New York itu sendiri ada susu galuh dia. Dia ada 3 susu galuh utama. Harlem Renaissance, beat dengan jazz, beat dengan jazz, dengan beat generation kan, beat generation yang Jack Kerouac semua tu, dengan rap, hip hop. So that's why ada elemen hip hop, ada elemen jazz, ada elemen beat generation, ada elemen Harlem blues. Dan itu pun saya nampak sebagai bukan sekadar pembaharuan tradisi yang macam dan Malaysia memang Malaysia punya puisi, dia punya blueprint tu adalah pembaharuan. Dia bukan penolakan macam Indonesia kan. That is apa yang dia macam kita rasanya kita lebih macam
kita lihat balik puisi yang sedia ada Yes, dan kita memperbaiki lebih baik daripada sebelum ni. Pungguk buat. Dia macam kalau zaman sekarang kita rasa macam macam bunyi macam pantun. Tapi orang zaman dulu mesti terkejut beruk kan. Macam ni bukan pantun ni. Dia macam tu juga seperti macam kehadiran penulis macam kita tengok Quran kan. Dia ada keragaman agama dalam Karaja. Tapi benda tu sebenarnya kalau anda lihat daripada puisi-puisi yang ditulis oleh seperti Sultan Umar. Sultan Umar dia ada tulis daripada kitab Zabur. Kemudian ada juga daripada sebelum Muhtar Awang tu dia, tapi dia bukan keragaman agama yang ada yang sangat jelas. Tapi benda tu bagi saya kalau kita nak lebih jadi lebih baik adalah dengan syarat kita membaca balik karya-karya lama, tapi bukan untuk tiruvasi atau tiru tapi kita untuk mempelajari di mana apa silap yang kita tak perlu lakukan. Sebab apa bahasa yang lebih baik yang kita boleh buat, apa yang klise, apa yang selalu telah digunakan, tema yang telah digunakan, bahasa yang telah digunakan. Macam saya baru masa pandemik saya habiskan buku sajak-sajak lengkap untuk kali kedua sebab Latif Muhyiddin. Sajak-sajak lengkap Latif Muhyiddin. Dan saya perasan karya-karya dia yang akhir tu tak berapa sangat. Kembara Malam okey. Dia macam tu kan? Boleh. Rawa-rawa paling saya tak suka. Saya bukan tak suka, dia macam rawa-rawa yang terkini kot rasanya. Dia macam dah ke depan dah kan. Tapi Wayang Pak Dalang antara yang terbaik lah Latif Muhyiddin pernah hasilkan. Saya punya. Apa puisi yang Jack paling ingat dalam tersebut? Latif Muhyiddin saya tak berapa ingat, tapi saya perasan sebab saya ada habit bila baca puisi saya akan buat nota. Ia akan conteng dan garis berapa banyak puisi yang saya suka. Baru-baru ni saya baca puisi daripada Jaz Rizqallah. All My Bodies Become Magic ke apa tak. My Bodies is Magic. Saya tak ingat tajuk dia yang daripada Itel Adnan punya prize tu kan. Dia ada 40 puisi. 20 saya suka. 20 tak suka? 20 saya biasa je. Tapi biasa kot kumpulan dalam antologi dia begitu. Dia ada penawaran yang berbeza. Mungkin 20 yang Jack tak suka tu disukai oleh pembaca lain. Ya betul. Tapi itu yang saya punya kriteria bila membaca buku puisi lah. Ada dan kadang-kadang saya just suka satu je puisi dalam kumpulan puisi tu. Tapi apa yang saya cuba maksudkan is that kita apa ni? Macam saya baca sajak-sajak Latif Muhyiddin. So sebenarnya saya dah hilang train of thought. ada satu hal kan kalau anda tengok kan ada satu tradisi macam kritikan kan, macam kritikan. Dia akan contoh macam kalau masa saya mula baca Sapadi Djoko Damono. Dia akan kata, contoh sebab saya tanya ni kenapa tau, saya tanya apa sajak yang Jack suka atau tak suka. Sebab ada waktunya ketika kita baca pengkritik atau mereka yang lebih mapan dari kita akan mencadangkan terus bukan nama penyair tu, dia akan cadangkan terus puisi. Contoh macam masa saya mula baca Sapadi, dia cadangkan Ainul, anda kena baca Hujan Bulan Juni. Sebab sajak ada hujan. Tapi saya menderhaka. Saya tak suka Hujan Bulan Juni. Saya macam anehnya, saya macam agak melakukan banyak penderhakaan tau. Macam dicadangkan baca Hujan Bulan Juni, saya suka puisi lain. Saya rasa benda yang sama saya rasa bila saya baca Latif punya yang puisi pertama dia buku Sungai Mekong. Sungai Mekong. Okey, semua orang suka Sungai Mekong. Tapi sebenarnya saya rasa ada banyak lagi sajak yang lain. Sungai. Yang itu sebenarnya yang perlu dilakukan oleh ramai sekali pembaca. Maksudnya kita jangan jadi kambing biri-biri berkambing, biri-biri putih ikut je. Kita sepatutnya benda yang sama saya rasa bila saya baca Kuratul punya puisi. Ramai orang suka sajak yang begini. Momen, tapi awak suka sajak yang Pra New York. Macam tu. Jadi benda-benda yang begini yang sebenarnya kita akan bebaskan diri daripada orang kata apa, daripada bayang-bayang itu. Kerana kita tidak terpengaruh dengan puisi-puisi yang disukai secara popular. Sebab bayangan dan kebebasan tu saya rasa ada banyak sisi kan. Banyak sisi. Kita boleh Dan macam contohnya yang dalam cerita pasal Sapadi ni kan, sebab ni antara macam pengalaman terawal. Lepas saya dah tepu baca Sapadi, saya berbual dengan teman saya waktu itu, Zawanul Aziz tanya,
saya rasa saya dah tepu. Kita dah sampai tahap kita dah boleh hafal baik ke baik sajak Sapadi tu. Jadi waktu tu kita dah rasa kita perlu ada satu orang kata nafas baru, tetapi tidak juga berani terlalu mencuba. Lain saya baca Aan Mansur masa tu. Jadi ia ada, tapi orang masa tu kata okey kalau bacaan baca sajak yang ni. Tapi saya suka sajak lain. Dan kalau kita pun bercakap dengan orang biasa, kawan-kawan penyair kita misalnya, okay, I know baca sajak Aan yang masa tu. Kita akan baca bagi sajak yang ni. Tapi mungkin orang tu rasa okey dia kena baca sajak lain untuk dia rasa suka. Sebab tu ada yang mereka mengatakan saya tak boleh masuklah dengan tapi itu seperti kita membuat satu hukuman. Tidak suka kepada dia, tak suka pada puisi itu atau tak suka kepada penyair itu secara keseluruhan. Contohnya macam sajak Jack. Macam saya tidak berapa dengan bahagian pertama. Tapi saya suka yang bahagian 20 yang terakhir tu yang lebih orang kata bahasa lebih orang kata lebih terpadat, dia punya aliran pemikiran tu, renungan kepada suatu hal itu lebih dalam, bukan hanya sekadar permainan kata sahaja. Dia dah melangkah ke arah yang lebih lagi. Itu yang benda yang rasanya yang penyair-penyair sekarang ini atau yang generasi muda adalah macam mana dia nak menambah atau macam menjadi lebih baik adalah kalau ada orang mencadangkan satu yang A, anda kena cari A tambah B tambah C tambah D. Jangan hanya terima A tu je. Jangan terima yang kalau yang bulat tu saja. Anda boleh cari, mungkin anda boleh buat self kritik atau kritikan semula kepada pilihan. Contohnya Jack kata Jack suka wayang Pak Dalang. So saya boleh cadangkan saya suka contoh misalnya di bahagian di Kembara Malam. Sebab Kembara Malam lebih kena dengan saya. Betul. Dan bila ada perbincangan dan diskusi, baru kita tahu kita nampak apa kekurangan dan kelebihan dan bagi sedikit dimensi. Yang itu bagi saya adalah satu langkah yang lebih ke depan berbanding dengan kalau ada seorang contohnya contohnya kita namakan Usman Awang. Usman Awang sajak dia yang sangat terkenal seperti yang kata Merpati Putih Terbang Lagi tu bukan Usman Awang. Ada banyak contohnya ke Makam Bonda sebagainya. Tapi kalau anda ada keberanian untuk kata saya tidak berapa suka ke Makam Bonda, anda mungkin suka sajak dia yang lain. Itu satu benda yang unik. Kita tidak hanya terperangkap atau diperangkap oleh kata-kata penjaga atau gergasi-gergasi sastra ini. Anda sendiri membina gergasi-gergasi kecil yang anda percaya kepada apa orang kata kepada suara ke penyair itu. Yang itu akan saya suka tu. Membina gergasi membina gergasi kecil. Sebab kalau anda lihat pada 10 tahun yang lalu atau 15 tahun atau 1990-an ke 2000, ada banyak sekali yang penjaga-penjaga pintu ini. Gergasi-gergasi yang akan menentukan anda perlu tulis. Saya sendiri pernah menerima nasihat yang anda perlu menulis karya-karya yang misalnya karya-karya yang yang besar yang ada tema, tetapi kita melakukan kita melakukan sedikit kelainan. Kita kata sebab macam Jack katalah, kita tak perlu tulis sajak-sajak yang begini. Kita boleh buat sajak-sajak yang begitu. Dan pembebasan yang saya boleh simpulkan lah. Sebab saya tengok Malaysia ni banyak isu kan sebenarnya. Banyak isu. Satu, kita boleh renung balik ke belakang. Kita macam melihat ke belakang. Tapi bukan untuk meniru, bukan untuk mengambil bulat-bulat, tetapi untuk belajar. Mengambil semangat, dan belajar. kita tahu macam ada contohnya Pak Agi pernah buat taktun yang penuh. So saya tak payahlah nak buat sajak yang macam taktun tu, tapi buat sajak yang saya punya version. Saya cuma ambil semangat dan pay homage, pastiche, intertext, whatever you want to call. Yang kedua macam yang Jack telah lakukan adalah macam bukan hanya membaca karya-karya setempat saja. Betul. Sebab apa alasan untuk anda tidak membaca karya-karya yang luar negara? Ataupun karya-karya yang luar negara itu bukan karya-karya hanya Nobel semata. Anda kena melakukan self correct tu. Melakukan mengupgrade dan melakukan curatorship. Sebab penyairan Jepun lain. Korea lain. Taiwan lain. Dan saya lega sebab saya nampak macam contohnya saya perasan
Abdullah Husaini dia banyak menyantuni, Menyantun. Kalau ada orang tak suka ayat menyantun itu. Ada banyak mendekati karya-karya Cina klasik. Siapa nama? Karim je baru-baru ni banyak sekali membaca karya-karya Max Stan. Karya-karya Mark Strand ya. Macam Poland. saya lebih kepada Arab US lah. Maksudnya ada satu lagi yang saya rasa yang satu lagi macam kita macam kerana asli ini adalah benda yang penggunaan internet misalnya. Kita macam anda sebenarnya tak ada alasan sebab kalau anda nak terbitkan karya di mana-mana, kalau misalnya tak ada alasan dah tak ada alasan dah tak boleh guna macam nama saya tidak dikenali dan sebagainya, dah tak ada alasan itu. Tapi bagi saya adalah untuk kita lebih berani, lebih tekal, konsisten dan lebih ingin tahu. Yes. Ya, perasaan ingin tahu itu sangat penting. Dan pembebasan dan bayang-bayang, saya rasa jalan keluar dia adalah curatorship lah. Ya, dan juga saya rasa macam tidak berhenti untuk menjadi anak-anak, sebab kenapa tahu tak berhenti menjadi kanak-kanak. Kalau anda jadi kanak-kanak, anda akan sentiasa teruja dengan perkara benda baru. Kita jumpa, lain baru yang ni bantai comel. Macam mana dia boleh tulis bahasa ni? Ya, dan benda tu paling penting lah untuk kita kita lakukan. Dan saya harap itulah saya sebagai penyanyi muda kan terus kekal muda dari segi ingin baca buku baru, baca penyanyi baru, baca karya baru. Dan saya pula memang sangat senang sekali kalau dapat macam dapat menemui kita sebagai editor kan. Kita macam kalau dapat temui macam saya pertama kali baca karya waktu tu, saya rasa macam ini adalah suara yang menarik. Masa saya banyak juga baca karya macam yang ini yang saya juga mungkin perlu sebutkan kot di mana ada ruang yang sentiasa memberi peluang. Contohnya macam tukang puisi, kita ada Caterpillar yang walaupun anda nama pertama anda boleh terbit. Lepas tu kita ada banyak juga penerbit-penerbit yang lain yang percaya kepada benda ni. Itu benda yang saya senang hati lah. Tapi dalam keadaan bila orang kata bila halangan pertama telah dibuka, ada banyak lagi halangan di depan. Betul. Yang cabaran-cabaran yang lagi banyak mendatang. Ya, dan cabaran yang mungkin lapuk sekarang akan jadi cabaran yang kita akan jumpa cabaran yang baru. Yes, ya. Betul. Yeah. I think that's it. Saja nanti kita bertemu lagi. InsyaAllah. Okay, berbincang lagi. Rasa kalau sebab benda ni takkan habis sebenarnya. Jadi tapi itulah mungkin kita akan sambung ke perbincangan kita. Dan tapi saya haraplah dia takkan habis kat sini. Dia akan apa yang Jack macam apa yang Jack harapkan untuk 10 tahun akan datang. Terlalu jauh 5 tahun? Just banyak membaca. Banyak sebab macam saya sekarang ni banyak beli buku daripada Kino dengan Book Depository. Dan saya rasa itulah just kena labur lah penyanyi muda kalau ada berkemampuan silalah labur dalam buku-buku luar Malaysia. Sebab kita bukan macam orang dulu yang boleh travel sini sana nak kena apply visa semua tu. Tapi sekarang anda boleh mengembara dengan buku pun sebenarnya. That's why. Dia tak ada halangan untuk mengembara. Harapan saya banyak buka pandemik kan. Lebih banyak membaca dan saya harap apa yang saya baca tu rupanya diorang dah baca. Dan sebenarnya diorang punya bahan bacaan lagi power. Tapi setakat ni saya tak nampak lagi lah. Okey, banyak lagi harapan kita. Banyak lagi harapan kita. Gitu saja kot rasanya. Harap GTRF yang akan datang lagi banyak lagi benda yang menarik. Dan perbincangan ni semestinya kita akan bawa ke Clubhouse. Atau Mama. Okay, alright. Okay, Jack. Bye.